أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا اله الا الله وحده لا شريك له Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka anta al-alimul hakim Wa ma'alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima'allamtana wa zidina ilma Rabbi yasir wa la tuasir Rabbi tamim bil khair amma ba'du InsyaAllah kita sambung terdebur surah Yunus Ayat 68 Ayat 68 Sebelum tu kita tengok pengajaran ayat yang lepas. Surah 65 ke? 65? Ayat 65. Orang bila menyebut syaitan rajim wala yahzunka wala yahzunka qauluhum inal 'izzata lillah jami'a huwas sami'ul alim. Maksudnya dan janganlah kata-kata mereka menyedihkan engkau. Sesungguhnya kemuliaan itu adalah hanya milik Allah kesemuanya. Dia lagi maha mendengar, lagi maha mengetahui. Pengajaran yang pertama, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan sedih apabila kaumnya tidak beriman kepada Allah Walaupun baginda telah berdakwah dengan bersungguh-sungguh siang dan malam yang kedua rahmat nabi rahmat nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya sangat besar dan tinggi sehingga baginda dilarang oleh Allah agar jangan bersedih atas kata-kata dusta dan keji orang-orang musyrikin Mekah kepada baginda Yang ketiga, setelah dakwah disampaikan, setelah dakwah disampaikan kepada manusia dengan ikhlas dan sungguh-sungguh, maka tidak perlu lagi bersedih kerana kemuliaan itu hanya milik Allah dan sesiapa yang beriman kepada Allah ia akan sentiasa dipelihara dan dimuliakan oleh Allah walaupun dia dihina oleh manusia. Yang keempat bagi orang yang beriman kepada Allah dan sentiasa melakukan kerja dakwah kerana Allah agar rasa aman dan selamat daripada musuh kerana Allah sentiasa mendengar dan mengetahui setiap perancangan jahat musuh untuk menghancurkan Islam wszystkiego. Okay. ok, ayat jest Ala inna lillahi mam fis sama wa mam fil ar. Wa ma yattabi allazina yada'una min duni lillahi shuraka. In yattabi una illa zan wa inhum illa yakhrusun. <tik> Maksudnya, ingatlah. Sesungguhnya hanya milik Allah siapa saja yang di langit dan siapa saja di bumi dan tidaklah mengikut orang-orang yang menyeru selain daripada Allah sekutu-sekutu tidaklah mereka mengikut melainkan hanya sangkaan dan tidaklah mereka melainkan mereka sentiasa berdusta pengajarannya kemuliaan dan kebesaran Allah adalah sangat jelas di antaranya ialah Allah memiliki apa dan siapa sahaja yang berada di tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi Yang kedua Kebesaran dan keagungan Allah <coughs> menjadikan Allah tidak memerlukan menjadikan Allah tidak memerlukan sekutu. Kerana Allah adalah pencipta dan pemilik segala galanya. Yang ketiga, semua kebatilan dan kesesatan adalah bersumber kepada sangkaan sahaja bukan di atas ilmu yang yakin yang ketiga yang keempat kebenaran itu berasaskan kepada ilmu yang bersumberkan al-Quran dan as-Sunnah ke ayat 67. Huwa ja'ala lakum laila litaskunu fihi wan-nahara mubsira. Inna fi dhalika laayatil liqaumin yasma'un. Maksudnya dialah yang telah menjadikan untuk kamu malam supaya kamu tinggal diam di dalamnya dan juga dia menjadikan siang yang bercahaya supaya kamu bekerja Sesungguhnya pada demikian pasti ada tanda-tanda kebesaran bagi kaum yang mendengar pengajarannya Antara kebesaran dan keagungan Allah juga antara kebesaran dan keagungan Allah juga ialah Dia telah menjadikan waktu malam yang gelap supaya manusia dapat berehat dan tidur dan menjadikan waktu siang yang terang supaya manusia dapat bekerja dengan lancar. Yang ketiga. Nah, yang kedua. Pada pertukaran siang dan malam, pasti ada tanda-tanda kebesaran Allah yang tidak mungkin dapat dilakukan oleh manusia dan hanya mereka yang berakal sahaja yang dapat merasai kebesaran Allah melalui ciptaan-ciptaannya Okey sambut terdebur Okey, ayat malam ni ayat 68. Kaitan dengan ayat sebelum. Kalau ayat sebelum, ayat 65. Apa Allah kata dalam ayat 65? Wala yahzunka qawluhum. Kan? Janganlah kata-kata orang musyriki Mekah itu menjadikan engkau. Okey, apa kata-kata orang musyrikin yang menyedihkan Nabi? Nabi gila. Nabi mereka-reka Al-Quran. Nabi tukang sihir. Nabi penyair. Okey, ayat malam ini juga antara kata-kata orang musyrikin yang menyebabkan Nabi sedih. Apa dia? Auzubillahi Qalu Mereka berkata Mereka ni adalah orang-orang musyrikin Mekah. Mereka berkata ittakhazallahu walada. Allah Allah mengambil ataupun mempunyai anak. walada anak Ini satu tuduhan yang sangat besar dan zalim kepada Allah iaitu mereka menyandarkan Allah bila mereka menuduh Allah tu mempunyai anak maka secara tak langsung mereka juga menuduh Allah mempunyai isteri dan juga bermakna Allah adalah lemah. Sebab bila Allah ada isteri, Allah ada anak, mana Allah lemah, Allah berhajat. Sama dengan manusia. Maka sebab itu Allah kata subhanahu. Subhanahu Maha Suci Allah. Maha Suci Allah daripada apa? daripada memiliki anak dan daripada sifat lemah manusia berhajat pada anak sebab manusia adalah makhluk kenapa apa sebab manusia berhajat pada anak antaranya untuk menguruskan kehidupan mak bapak dia khususnya ketika mak bapaknya tua antaranya juga ialah untuk menyambung zuriat mak bapak bila anak bapak dah mati Anak tu kalau tak ada Tak adalah zuriat bapak tu Habis macam tu je Dan juga sebagai untuk Teman Teman sebagai hiburan Itu manusia Tapi Allah uh, Perlu tak Anak untuk membantu Allah Ketika tua Tak sebab Allah tidak tua Dan Allah perlu tak menyambung zuriat Setelah Allah meninggal tidak sebab Allah tidak meninggal. Allah hayyun la yamut. Allah sentiasa hidup dan tidak tidak akan mati. Okey, kata-kata ni sangat berat sehingga kan nabi sedih. Dan bagi uh, langit dan bumi pun akan terasa. Apa perasaan langit dan bumi bila ada manusia menuduh Allah mempunyai anak? apa perasaan langit dan bumi? Sebelum tu langit dan bumi ada perasaan ke? Ada ke tak ada? Ada. Apa perasaan mereka? Ha? Mana ada perasaan lah. Okey, bila ada orang mengatakan Allah tu ada anak, apa perasaan langit dan bumi? Hmm? Apa dia? Apa dia? marah dalilnya ah cuba buka surah maryam ayat 88 hingga 95 okey cuba kita terdebur ayat ni ausville ni setar ajim Waqalu dan mereka berkata sama dengan ayat tadi. Ittakhazur rahmanu walada. Mereka menuduh Allah. Di sini Allah sebut sifatnya iaitu ar-Rahman. Mengambil anak. Sebenarnya siapa yang tuduh Allah memiliki anak? Siapa yang menuduh? Ha? Siapa? Orang Nasrani. Lagi? Yahudi. Lagi? Musyriki Mekah. Bukan semua orang musyriki lah. Sebahagian orang musyrikin. Khususnya kabilah Khuza'ah. Ha, tiga jenis, tiga golongan ni Yahudi, Nasarah dan Khuza'ah daripada musyriki Mekah menuduh Allah mempunyai anak. Okey, orang Nasrani menuduh siapa anak Allah? Nabi Isa AS. Orang Yahudi? Ah, Siapa anak Allah bagi orang Yahudi? Bukan. Muzair. Muzair Ibnullah Allah. Ada sebut dalam Quran. Dan yang ketiga, orang musyrikin. Ah, orang musyrikin menuduh mereka adalah anak perempuan. Banatullah. Al-Malaika Malaika adalah banat. Banat ni anak perempuan. Kenapa orang musyrikin tuduh malaikat tu anak perempuan, bukan anak lelaki? Hmm? Sebab apa? Apa dia? Ada temur buta. Tak, kenapa malaikat menuduh, uh, sorry, orang musyriki menuduh malaikat tu anak perempuan. Allah, bukan anak lelaki. Ah, sebab orang musyriki mereka memang tak suka anak perempuan. Bila dapat anak perempuan, apa mereka buat? Mereka bunuh. Jadi yang dia tak suka dia bagi kepada Allah. Yang anak lelaki milik dia. Jadi ayat ni yang kita belajar ni uh, ayat ni surah Makiyah. Jadi surah Makiyah lebih khusus kepada orang musyrikin. Bukan pasal orang Yahudi dan Nasara. Tapi pengajarannya adalah untuk untuk semua. Okey, mereka berkata Ar-Rahman iaitu Allah mengambil anak. Kemudian Allah kata laqad ji'tum syai'an idda. Dengan tuduhan itu kamu telah mendatangkan syai'an sesuatu yang idda. Idda itu satu kesalahan yang besar, satu dosa yang besar. Menuduh Tuhan ada anak satu idda, satu dosa yang besar. Dan memberi kesan bukan pada orang saja tapi memberi kesan pada makhluk Allah yang tak berakal iaitu langit dan bumi apa reaksi langit dan bumi bila mendengar ada orang menuduh Allah memiliki anak takadu samawat apa mana takad hampir hampir as wat langit Yata telah fotorna ter pecah ini kita belajar bahasa Arab kan fi'il apa ni fi'il mutara'ah. Kalau dhamir yang 14 kat mana? Ha? Kunna. Apa tanda dia fi'il mudhari'? Ha? Satu ya. Lagi? Di fi'il mudhari' ni ada tanda depan, ada tanda belakang. Ha? Tanda depan ya, tanda belakang nun. Sebelum akhir dia bari, bari mati, kemudian ada nun. Dan nun ni balik kepada siapa? Kunna. Kunna iaitu mereka ramai perempuan. Tapi dalam konteks ayat ini balik pada apa? Langit. Kenapa dikira langit tu khunnah? Sebab perkataan samawat adalah jamak mu'annas. Jadi hampir-hampir langit itu iaitu fatarna pecah. Izzat sama'u Izzat sama'un um fatarat Apabila langit pecah. Itu bila tu. Bila kiamat? Ia ini bukan pecah, hampir. Jadi kalau buang takadu mana pecahlah. Tapi bila ada takadu hampir. Tak pecahlah. Langit-langit hampir pecah minhu daripada ni kata-kata ini. Kemudian watan syaqqu al-ardu bumi pula terbelah. Disebabkan apa ni? Ah. Ha. Yang ketiga watakhiru aljibalu hadda dan gunung runtuh ataupun meletup. Hampir semua ni hampir tak berlaku, hampir. Sebab kenapa tak berlaku? Kalau berlaku mana kiamatlah. Okey, ayat seterusnya boleh sambung. Okey, apa sebab ni? Langit hampir pecah, bumi hampir terbelah dan gunung hampir hancur. Iaitu sebabnya an da'ulir rahmani walada. Sebabkan mereka orang musyrikin mendakwa bagi Allah itu ada anak. Maka Allah pun bagi tahu wa ma yamgiril rahman tidak patut bagi Allah yang bersifat ar-rahman takhizah, Walada tidak patut. Sama sekali tidak patut. Kenapa? Ha, sebab dalam ayat yang kita belajar malam ni akan disebut. Iaitu Allah pemilik langit dan bumi. Allah nak jadikan apa-apa dengan hanya kun fayakun. Di sini Allah kata in in kullun il in kullu man fis samawati wal ar. Tidaklah setiap apa yang di langit dan bumi illa kecuali atir rahman akan datang kepada Allah abdan sebagai hamba ini bila ni di akhirat besok jadi semua makhluk tu langit ke bumi ke orang adalah hamba bukan anak tuhan Takkanlah Allah nak ambil apa ni makhluk dia hamba sebagai anaknya. Di antara syarat anak, bila anak, dia mesti sejenis dengan mak bapak dia. Betul? Kalau orang, mak bapak dia pun orang lah. Tapi kalau Allah Tuhan, anaknya Nabi Isa. Sesuai tak? Mana sesuai? Sebab Nabi Isa orang. Allah Tuhan. Macam ayam kan? Ada tak ayam keluarnya anak kambing? Mana tak ada. Kalau ayam, anaknya ayam lah. Kalau kambing anaknya kambing. Itu pun dah tak logik dah. Kemudian laqad ahsahum. Sesungguhnya Allah Allah telah menghitung mereka perbuatan mereka wa addahum addadan mencatatnya. Wa kulluhum dan semua mereka itu akan mendatangi Allah yaumul al qiyamah pada hari kiamat secara fardah. Apa makna fardah? Berseorangan. Ah, tidak ada, ada puak-puak kumpulan semua tak ada. Datang masing-masing. Kemudian Allah ah, ni habis. Takat ni. Okey. Ada satu saya dengar satu khutbah, satu ceramah. Dia kata Syekh ni ada ceritakan dia kata ada seorang wanita Nasrani bila dengar ayat ni bila dengar ayat ni iaitu langit hampir pecah, bumi pun hampir terbelah dan gunung pun hampir hancur disebabkan ada orang menuduh Allah memiliki anak. Jadi wanita Nasrani ini bila dengar ayat ini, dia terkejut. Dia kata, macam mana aku tak rasa apa-apa. Sedangkan bumi pun nak pecah. Langit pun nak nak terbelah. Sedangkan aku sebut pagi dan petang. Isa anak Tuhan. Isa anak Tuhan. Mana aku ni teruk sangat. ...maka akhirnya dia bertobat dan dia mengucap... ...dia masuk Islam balik. Disebabkan apa? Ayat Al-Quran. Itu dipanggil terdebur. Bila dia faham, menyentuh hati, dia akan berubah. Okey. Jadi di sini menunjukkan... ...makhluk Allah yang tak berakal pun ada perasaan. Bahkan Allah sebut dalam ayat yang lain... ...bila orang beriman menangis apabila bila orang beriman mati bumi dan langit akan menangis dan bila orang kafir mati langit dan bumi sedikit pun tak menangis dan sedih bahkan mereka gembira dengan kematian orang kafir pernah jumpa tak ayat tu tak pernah jumpa pernah surah apa tak ingat Cuba buka surah Ad-Dukhan ayat 29. Surah Ad-Dukhan ayat 29. Okey. Cuba terjemah. Fama bakat. Fama maka ma tidak bakat menangis. Tidaklah menangis alaihim. Kata mereka, mereka ni siapa? Cerita sebelah ayat ni iaitu Fir'aun dengan tentera dia. Yang dilemaskan oleh Allah dalam laut. Jadi bila Fir'aun dan tentera dia mati, Allah kata apa? Langit sedikit pun tidak menangis disebabkan kematian Firaun di dengan tenteranya. Wa ma kanu munzarin dan mereka juga tidak diberi tangguh. Mana bila Allah turun azab, Allah tidak akan tangguhkan. Okey. Jadi setiap hari kalau orang beriman meninggal, langit akan langit dan bumi akan menangis. Kenapa menangis? Sebab lepas ni orang yang suka beribadat di atas bumi dah tak ada. Orang yang selalu beribadat di bawah langit dah tak ada. Ada satu lagi ayat menunjukkan langit ni, langit dan bumi akan bercakap. Ketika kiamat. Surah apa tu? Bumi akan bercakap menceritakan apa saja manusia yang lakukan di atas bumi. Yang jahat ke yang baik, semua lainnya akan cerita satu persatu. Surah apa? Tak ingat. Al-Haqqa bukan. Ha? Ah tu, Amak Faiz, surah Zalzalah. Betul. Iza zulzilatil ardu zilzalaha apabila bumi digoncang dengan sekuatnya kemudian fa akhrajatil ardu asqalaha dan bumi mengeluarkan apa yang apa yang membebankan bumi dalam bumi bumi muntahkan semua kemudian lepas tu wa qala al insanu ma laha manusia pun bertanya apa dah apa dah jadi dengan bumi ni dia muntahkan semua apa yang dalam isi perutnya Maka Allah kata apa? Yauma izin tuhaddisu akhbaraha. Pada hari itu bumi menceritakan akhbar, berita-berita yang yang bumi simpan. Berita apa ni? Siapa yang buat jahat, siapa yang buat uh, amal soleh, semua bumi akan cerita. Jadi sebelum kita nak buat maksiat, fikirlah. Bumi pun akan menjadi saksi dan bumi akan cerita balik bila berlaku kiamat nanti. Okay. Uh, dan besarnya jenayah mereka yang menuduh Allah mempunyai anak ni sehingga Allah sebut secara khusus tujuan Al-Quran diturunkan. Tujuan Al salah satu tu, tujuan Al-Quran diturunkan ialah untuk memberi peringatan kepada siapa ni? kepada mereka yang menuduh Allah mempunyai anak. Quran memberi peringatan secara khusus atau peramaran kepada mereka yang menuduh Allah mempunyai anak. Surah apa tu? Hmm? Bukan. Allah kata Quran ini kami turunkan untuk memberi berita gembira kepada orang beriman. Berita gembira apa dia? Syurga. Dan yang kedua, untuk memberi amaran kepada orang yang menuduh Allah mempunyai anak. Surah Al-Kahfi. Kau tertinggal ayat ini masa baca. Apa ayat tu? Cuba tengok. Ha Ini fungsi antara fungsi Al-Quran iaitu wayun zira. Cuba terjemah. Dan Quran itu sentiasa memberi peringatan amaran. Kepada siapa? <tik> <tik> Al-lazina qalu orang-orang yang berkata ittakhazallahu <tik> walada. Jadi Allah sebut secara khusus tujuan Al-Quran diturunkan untuk memberi peringatan pada mereka menunjukkan apa ni? menuduh Allah mempunyai anak adalah satu jenayah yang sangat besar. Kemudian Allah kata, "Ma lahum bihi min ilmin." Siapa yang menuduh Allah mempunyai anak, tidak ada bagi mereka daripada ilmu. Mana tuduhan mereka berdasarkan apa? Zan, zan. Yang semalam. Lawan kepada ilmu, zan. Wala abaihim Dan tidak juga nenek moyang mereka mempunyai ilmu. Tapi mereka tuduh. Jadi siapa yang menuduh? Suka menuduh apa-apa sahaja tanpa ilmu. Mereka menyerupai orang. Orang Yahudi, orang Nasara dan orang musyrikin. Maka Allah kata keburat. Sangat besar kalimatan perkataan yang keluar. Min afwahim daripada mulut mereka. Perkataan apa ni? iaitu Allah mempunyai anak. In yaquluna tidaklah mereka berkata kecuali dusta. Okey, kita balik pada ayat kita. Bagaimana okay, sekarang Allah menafikan tuduhan Allah mempunyai anak? Iaitu pertama Subhanahu, satu. Maha suci Allah daripada lemah dan berhajat pada isteri dan anak. Yang kedua huwa dia maha maha kaya. Kaya lawan apa? Ah al-ghani lawan dia? Al-faqir. Al-Ghaniyu lawan Al-Faqir. Ghani makna dia? Apa dia? Dia Al-Ghaniyu, lebih tepat ialah tak berhajat. Kalau Al-Faqir, berhajat. Sebab itu dalam surah Fatir, Ya Yuhannas, Ya Yuhannas, Antumul Fuqara. Ya Yuhannas, antum al-fuqara wahai manusia antum kamu semua adalah fuqara jamak kepada fakir kamu semua berhajat kepada Allah wallahu huwal ghaniyu. Allah saja yang maha kaya sebab itulah manusia kaya macam mana pun dia adalah fakir betul tapi Allah bila Allah kaya Allah tak mungkin fakir. Okey, jadi sebab kedua Allah tidak memerlukan anak sebab Allah tu Maha kaya. Sebab yang ketiga lahu baginya baginya ma apa yang di langit di langit-langit eh, tujuh lapis wa ma fil ardi dan apa yang di bumi sebab ketiga Allah tidak memerlukan anak apa dia semua di langit milik dia semua di bumi Uh, semua di bumi apa dia? Termasuklah Nabi Isa AS. Yang di langit termasuklah malaikat. Semua milik Allah. Jadi apa perlu Allah kepada anak? Sebab semua adalah dia yang cipta dan dia pemiliknya. Kemudian Allah beritahu, In indakum. Tidaklah di sisi kamu min sultan dari sultan dia jadi bahasa Melayu. Kenapa sultan panggil sultan? Ha? Sebab dia ada kuasa. Tapi siapa yang ada kuasa sebenar? Ha? Tapi yang PM siapa lantik? Ada negara yang sultan tak ada kuasa. Yang ada kuasa ialah presiden. Jadi sultan di sini maksud dia ialah maksud dalam ayat ni apa dia? Bukan kuasa. Hujah. Ilmu ataupun hujah. Jadi sultan sebenarnya makna dia berkuasa. Sebab tu dia panggil sultan. Siapa tak ada kuasa tak dipanggil sultan. Tapi dalam ayat ini Allah bukan nak begitu kuasa. Allah nak tahu ilmu. Kenapa Allah tak guna perkataan ilmu tapi Allah guna perkataan sultan? Hmm? Ha? ha sebenarnya sultan tu kuasa. Dia ada kuasa tapi dia boleh dia boleh tak nak menguasai hati orang, hati manusia dengan kuasa dia. Tak boleh. Dia boleh kuasai badan manusia, betul. Dia boleh pukul, dia boleh tangkap. Dia boleh arahkan orang tu buat sekian. Tapi hati orang tu boleh tak? Tak boleh. Apa yang boleh mengawal ataupun meng menguasai hati manusia? Apa dia? Ha? Apa dia? Ilmu. Betul. Dengan ilmu, manusia berubah. Tapi dengan kuasa, manusia tak boleh berubah. Sebab itu Allah guna perkata Sultan nak beritahu, hebatnya kesan ilmu dibanding dengan kesan kuasa. Soalah ilmu itu adalah kuasa. Berapa ramai sahabat-sahabat Nabi berubah sebab Nabi guna kuasa ke sebab Nabi guna ilmu? Ilmu. Jadi kalau kita nak guna undang-undang untuk mengubah manusia, dia tak akan, dia tak akan berubah. Walhasil balik, sal. Orang berulang ke universiti, dia berulang ke pusat, serenti. Okey. Jadi manusia, bila tak ada ilmu, confirm dia adalah jahil. Bila jahil tak mungkin dia berubah. Kalau dia berubah pun bersifat sementara ataupun berpura-pura. Jadi pengajaran di sini Allah nak bagi tahu kalau nak ubah hati manusia bagilah ilmu. Bihaza dengan ini. Mana Allah nak beritahu tuduhan bahawa Allah tu mempunyai anak sebenarnya tidak ada asas tidak ada hujah, tidak ada sultan. Sama dengan surah Al-Kahfi, ayat 15. Allah guna juga perkataan sultan. Okey, cuba terjemah. Ha'ulai. Mereka itu, ataupun mereka ini kaum munah kaum kami siapa yang berkata ni ha Tak. ini kisah ashabul kafi yang berkata ni ialah ashabul kafi sebelum ashabul kafi pergi ke gua dia berdakwah tak pada kaum dia berdakwah Jangan salah faham ni. Ada orang kata, Sahabat Kafi tak berdakwah. Dah pergi lari ke gua. Tak dia pergi berdakwah dulu barulah dia lari ke gua. Ini bukti mereka berdakwah. Dia kata apa? Mereka ni adalah kaum kami. Mereka mana ni? Yang kufur yang syirik tu. Dia kata kaum kami. Tapi mereka ni ittakhazum min duni alihah. Mereka mengambil selain daripada Allah tuhan-tuhan. Mana mereka syirik. Kemudian Laula ya'tuna alaihi bisultan. Sultan. Apa maksud ni? Hmm? Puja. Maksudnya apa? Mereka ni, kaum kami ni, walaupun kaum mereka adalah syirik, tapi dia tetap membahasakan kaum kami. Dia kata puak-puak ni, ambil selain pada Allah sebagai Tuhan, berhala dan sebagainya. Tapi masalahnya, alakah baiknya kalau mereka mendatangkan hujah ataupun ilmu bahawa Tuhan mereka itu adalah benar. Tapi tak ada. Maknanya, siapa yang sembah selain, selain daripada Allah, semuanya tidak ada hujah. Semuanya tidak ada ilmu. Maka kata pemuda ini, فَمَنْ أَظْلَمُ Maka, Siapakah yang lebih zalim? Mimman iftara ala Allahi kaziba. Daripada orang yang mengada-ngada kepada Allah pendustaan. Inilah manusia paling zalim iaitu bercakap tentang Allah benda yang dia tidak tahu. Okey. Kita pergi pada ayat kita seterusnya. Atakuluna. Adakah? Adakah? Patut. di sini Hamzah dipanggil panggil huruf harfu istifham. Dan istifham di sini ialah majazi ke Majazi. Iaitu litaubikh. Allah nak mencela. Adakah patut 10 nah kamu barakatah ala Allah ke atas Allah mala ta'lamun apa yang apa yang kamu tidak tahu. Okey, Allah nak cela apa ni? Hujung ayat ni, apa yang Allah nak cela? Ataupun apa sifat tercela? Bercakap sesuatu yang tidak ada asas ataupun tidak ada ilmu dan yang paling tercela ialah yang paling tercela. Bercakap tentang Allah tanpa ilmu. Kita cakap benda yang bukan tentang Allah. Tentang benda apa-apa benda dunia yang kita tak tahu. Itu dah tercela. Maka bercakap tentang Allah tanpa ilmu paling tercela. Contoh apa dia? Ha, ini contoh dalam ayat ini, menuduh Allah mempunyai anak. Itu tanpa ilmu. Tapi kata Ali Tafsir, benda ni boleh terlalu luas. Termasuklah kita bercakap tentang hukum agama tanpa dalil. Kita kata yang ini halal. Apa dalilnya? Saya tak tahu. Itu juga tercela. Termasuklah bercakap tentang tentang apa? Sifat Allah. Nama-nama dan sifat Allah. Contoh, Allah sebut dalam Quran, muka. Dia pun kata apa? Wajuhu tu dia kata ridha. Kata uh, ahli tafsir itu termasuk perbuatan tercela iaitu dia bercakap tentang sifat Allah tanpa tanpa ilmu. Kalau istawa dia kata apa? Istawalah bersemayam termasuk bercakap tentang sifat Allah tanpa ilmu. Apa-apa je. Sekarang ramai eh? Ramai asatizah guru-guru penceramah bercakap pasal agama, pasal sifat Allah, pasal sunnah Nabi yang sebenarnya tidak ada dalil. Ataupun dalilnya sama ada palsu ataupun lemah. Jadi semua tu Allah mencela. Atakuluna, adakah patut kamu cakap? Dia siapa? Uh, siapa yang pendorong untuk manusia bercakap tentang Allah, tentang sifat Allah dan tentang hukum. benar yang dia tidak ada ilmu. Siapa pendorongnya? Syaitan. Ada dalil? Ha? Ha. Syaitan kata cakap saja je. Dalil tak ada. Ha? Ha? Bukan. Ha? Bukan. Surah Al-Baqarah kan? إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. شيطاني؟ أي له شو إنما يأمركم بالسوء والفحشاء satu. Ah, okay, cuba buka. Okey. 159. 169. Cuba kita terjemah. Innama. Ha, ah, sesungguhnya hanyalah. Ya muruku. Dia ini balik pada syaitan. Sesungguhnya hanyalah syaitan sentiasa. Fa'am Sesungguhnya syaitan sentiasa menyuruh kamu bisuk dengan perbuatan jahat. Wal fahsya. Keji apa beza jahat dengan keji? Ah, ha, suk ni dosa kecil, wal fahsya dosa besar. Jadi setiap kali kita nak buat dosa adalah hasil daripada bisikan syaitan. So, yang pertama dua fasyak yang ketiga wa an ala Allah dan supaya kamu selalu berkata tentang Allah, tentang sifat Allah dan tentang hukum agama ma la ta'lamun. Apa yang kamu tidak ada ilmu. Jadi siapa yang suka bercakap tanpa ilmu sebenarnya syaitan yang menghasut dia. Dia mendengar arahan Syaitan. Okey. Dan Allah melarang keras ha, bila kita bercakap tanpa ilmu. Surah apa tu? Jangan kamu bercakap ataupun melakukan sesuatu tanpa ilmu sebab pendengaran kamu, mata kamu, hati kamu, semua akan disoal oleh Allah di akhirat besok. تنظر سوره الاسراء اي ولا تكفو ما ليس لك ما ليس بعلم ولا تكفو ما ليس لك به عِلْمٌ Surah Al-Isra ayat 36. Sebab tu bila tak tahu, yang terbaiknya cakap apa? Allahu Alam. Okay. Okay. Cuba terjemah. Surah Al-Isra ayat 36 wala takfu dan jangan kamu jangan kamu lakukan ataupun jangan kamu ucapkan ma laisa laka apa ya laisa tidak ada laka bagi engkau bihi dengannya ilmu jangan kamu cekap jangan kamu buat apa yang tidak ada bagi kamu ilmu termasuklah amalan-amalan yang banyak masyarakat kita buat tidak ada sumbernya. Tidak ada asasnya. Jangan buat. Kemudian Allah bagi kita sebab. Kenapa tak boleh buat? Inna sem'ah. Sesungguhnya, pendengaran. Wal basar. Penglihatan. Wal fu'ad. Dah hati. Kullu ula'ika. Semua itu, kena anhu mas'ulah. Semua itu, akan mes'u'l. akan ditanya oleh Allah di akhirat besok. Kenapa kamu cakap yang tanpa ilmu? Kenapa kamu buat? Kenapa kamu? Semua akan ditanya. Sebab itulah Imam Malik bila ditanya soalan 40, dia hanya jawab berapa? Empat je. 36 soalan dia kata apa? Wallahu a'lam. Sebab apa dia tak jawab? Walaupun dia imam yang besar. Sebab dia takut dosa besar menjawab tanpa ilmu. Okey. Kita balik pada ayat kita. Uh, ayat seterusnya. Qul. Katakanlah. Nampak tebak tangan. Katakanlah, wahai Muhammad. Inna. sesungguhnya allazina orang-orang yang yaftaruna mengadeng-adengkan ala Allah ke atas Allah Al-Kazib Pendustaan La yuflihun Tidak akan Tidak akan Yuflihun apa dia? Berjaya ataupun beruntung Okey Jadi siapa yang suka bercakap tanpa ilmu Khususnya tentang Allah, tentang sifat Allah, tentang hukum agama, Allah buat kesimpulan orang ini tak mungkin akan berjaya. Dia walaupun ayat ini lebih kepada orang yang mengatakan Allah tu mempunyai anak, tapi pengajaran dia untuk semua sekali. Yang cakap tentang sifat Allah tanpa ilmu, yang bercakap tentang hukum agama tanpa ilmu, termasuklah Allah kata mereka ini la yuflihun. Okey. Uh, mungkin orang kata Yahudi menuduh Uzair anak Allah tapi mereka berjaya. Kristian menuduh Uzair uh, Nabi Isa anak Allah tapi mereka kaya raya. Macam mana Allah kata la yuflihun? Tidak berjaya. Ha? Huh? Orang musyrik Mekah huh? Berjaya di? Tak berjaya di? akhirat. Habis yang kat dunia tu, apa dia? Istijraj. Okey. Tak apalah kita dengar jawapan daripada Allah. Ha? Mata'un. Apa mana mata'un? Ha? Mereka kaya, mereka bahagia nampak. Sebenarnya Allah kata mata'un. Ke? kesenangan ataupun keseronokan. Di dunia. Di dunia. Apa makna dunia? Dekat, sekejap, sementara. Betul mereka berjaya, tapi sebenarnya Allah kata, untuk dunia sahaja. Dalam ayat lain, Allah kata, keseronokan yang sedikit. Lepas tu semua Kemudian lepas mati ke mana? Kemudian hanya kepada kami marji'uhum. Marji', marji ah apa dia? Tempat kembali. Dia asal perkataan rajaa'. Ah. Rujuk kembali. Uh, apa yang menunjukkan... ...merjid itu adalah tempat. Ha? Huh? Ma kat depan. Merjid umum. Seronok sekejap kat dunia. Kemudian... ...balik kepada Tuhan. Semua. Kemudian... ...nuziquhum. Kami akan rasakan Al azab yang yang apa dia? yang keras, yang dahsyat. Bima kanu yakfurun disebabkan apa yang mereka Ha, ya kufuru ni fi'il apa ni? Bila mudarat, mana mereka sentiasa. Yang antara sebab manusia mati dalam kufur, sebab apa? Sebab mereka istiqamah dalam kufur. Sama juga kalau mati dalam iman, sebab apa? Sebab istiqamah dalam iman. Okey. Okey. Tengok Allah guna perkataan nuziq. Nuziq ni makna rasa. Apa maksud dia? Mana Allah nak begitu bila dirasakan azab kepada manusia satu badan akan rasa. Macam kita rasa sejuk kan? Rasa sejuk tu kepala saja ke satu badan? Rasa panah pun satu badan. Jadi kalau kena bakar di akhirat besok pun satu badan. Okey. Jadi jangan cemburu bila orang kafir ataupun Nasrani ke Yahudi ke kaya dan nampak mewah kat dunia, jangan jangan cemburu. Sebab dia adalah mataun fit dunia. Cuba buka surah Luqman ayat 31lah. Tiga ha? puluh tiga. Dua puluh tiga. Okey. Wa man kafar. Cuba terjemah. Dan siapa yang? Kufur. Fala yahzun ka kufru. Allah nak pujuk Nabi. Bila orang kafir. Setelah didakwah tetap kufur, Nabi sedih. Maka Allah kata, janganlah kekufuran orang kafir itu menjadikan engkau. Kenapa? Ilaina marji'uhum. Akhirnya mereka kembali kepada kepada kami. Lepas mereka kembali fa nunabbi'uhum. Kami akan nunabbi' daripada nabak. Kami akan ceritakan kepada mereka Bima amilu, apa saja yang mereka lakukan. Kenapa Allah boleh cerita? Sebab inna alimun. Allah maha mengetahui bizati sudur. Apa yang? Dalam hati. Lepas tu Allah kata apa? Numati'uhum qalila. Ni orang kafir ni. Ada yang kaya kat dunia kan? Allah kata, Ya, kaya. Tapi kami numati'hum. Kami beri kesenangan pada mereka hanya qalilah. Sedikit di sini maksud apa? Sekejap. Bila tu? Bila dibanding dengan akhirat. Kita dah belajar sebelum ni kan? Semua yang mati bila ditanya, berapa lama kamu hidup kat dunia? Jawapannya, satu hari ataupun, ha, itulah maksud kalil. Semua kami seronokkan mereka sekejap kemudian natarhum kami paksa mereka ila azabin ghalis ke kenapa Allah kata kami paksa sebab semua nak elak daripada azab Allah maka Allah kata kami paksa dunia Allah tak sebut kami paksa mereka seronok nak seronok kena paksa ke tak yang kena paksa pada Yang tak seronok tu Buat ibadat ha? Buat amal salih Okey Habis lah ha? Dah habiskan ayat kan Dah Okey Minggu depan kita cuti ya. Hari Isnin dan Selasa. Kerajaan Malaysia isytihar Isnin saja. Tapi kerajaan saya saya isytiharkan dua. Selasa Isnin dan Selasa. Kita baca sikit buku ni, 62 amalan pembuka pintu surga. Okey amalan yang ke-64. Amalan ke-64 iaitu tidak menyakiti jiran tetangga. Tidak sakiti jiran tu sebenarnya amalan. Sebab menyakiti jiran dosa, bila tak menyakiti amalan, amalan kebaikan. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu ia menuturkan bahwasanya seorang laki-laki berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ya Rasulullah inna fulanata tuzkaru min kasrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha ghaira annaha tu'zi jiranaha bilisaniha qal Apa? Ada kan? Ada. Ada. مكة النبي هي في النار قال: يا رسول الله فإن فلانة تذكر من قلة صيامها وصدقتها وصلاتها وإنها تصدق بالأسوار من الـ من الأقط ولا تؤذي جيرانها بلسانها قال هي في الجنة مقسوءنا في حديث صحيح رواية إمام أحمد dan Ibnu Hibban. Maksudnya, Ya Rasulullah. Seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah. Sesungguhnya Fulana. Fulana ni mana? Seseorang. Disebutkan kerana banyak solat. Banyak puasa. Banyak bersedekah. Cuma dia menyakiti jirannya dengan lidah. Maka Nabi jawab terus. Ia finar dalam neraka. Kenapa Nabi tak jawab? Okey, di akhir besok akan ditimbang. Amalan dia, solat dia, puasa dia banyak mana. Dan dia buat dosa pada jirannya banyak mana. Kemudian ditimbang. Mana yang berat? Kalau amal kebaikan lebih berat, masuk syurga. Kalau dosa lebih berat, masuk neraka. Nabi tak jawab macam tu. Nabi kata terus je, dia, dia memang ahli neraka. Kenapa? Sedekah hadir ni, lelaki ni bagi tu, wanita ni solat banyak, puasa banyak, sedekah banyak. Dan menyakiti jiran, dia tak sebut pun banyak. Mungkin sekali je. Tapi ahli neraka. Kenapa? Ya? Pasal apa? Sebab tujuan beribadat, solat ke, puasa ke, sedekah ke tujuannya akhlak tu. Bila akhlak tak ada, semua amalan tu tak tak tercapai. Macam tak, tak ada nilai langsung. Macam orang gali lubang, lepas tu tinggal. Besok gali lagi. Tinggal, besok gali lagi. Tak tercapai tujuan ha. Ah ha, begitulah orang yang solat, puasa kita hari menyakiti jiran, sebenarnya tujuan solat tu dah tak capai. Macam orang mandi tak basah, tidur tak? Dana makan tak? Kenyang. Solat tak? Membawa akhlak yang baik. Dan di sini dia kata, dia menyakiti jiran dengan apa? Lisan. Kenapa dengan lisan? Haa? Ha, sebab benda yang paling menyakitkan hati manusia, lidah. Orang kata apa? apa? Lidah apa? Ha, lidah lebih tajam daripada mata pedang. Kadang-kadang orang cucuk kita kan berdarah dua hari, hilang. Lupa lah. Tapi orang maki hamun kita, tiga tahun tak hilang lagi tujuh keturunan kita ingatkan. kan. Okey, satu lagi. Lelaki ini berkata kepada Rasulullah. Ya Rasulullah sesungguhnya fulana. Seseorang itu disebutkan puasanya, sedekahnya, solatnya sedikit je. Tak banyak. Dan kalau dia bersedekah pun, sepotong keju. Kecil je dia sedekah. Tetapi dia tidak pernah menyakiti jirannya. Nabi kata dia ahli syurga. Tengok nilai manusia terletak pada banyak ibadatkah ataupun akhlak? Akhlak. Berapa banyak yang syok sendirikan pergi Mekah, haji berkali-kali, puasa sunat setiap minggu, tapi akhlak dia buruk. Habis. Kadang-kadang dia merendahkan pula orang yang ibadatnya sedikit. Okey? Dan, Nabi diutuskan, tujuan utama Nabi diutuskan apa dia? innama bu'istu liutam mimma makarimul akhlaq. Sesungguhnya hanyalah aku diutuskan untuk membentuk akhlak yang mulia. Bukan nak bagi ilmu banyak, bukan nak suruh solat malas sampai hitam dari tak. Tapi nak membentuk akhlak yang mulia. Dan Nabi lah orang yang paling mulia akhlaknya. Allah kata, Wa innaka la'ala khulukin azim. Sesungguhnya engkau di atas akhlak yang paling mulia. Begitu juga dalam satu hadis bila ditanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang menyebabkan kebanyakan manusia masuk syurga? Apa yang menyebabkan kebanyakan manusia masuk syurga? Yang berjawab dua. Satu, takwa. Yang kedua, husnul khuluq, akhlak yang baik. Jadi nilai syurga ialah terletak pada takwa dan akhlak bukan terletak pada duit banyak, ibadat banyak, bukan. Okey, cukup lah. Kita sambung hari Selasa, insyaAllah. Nah, hari Abu, insyaAllah. Ada soalan? Kalau tak ada, kita tutup dengan membaca Tasbih Kafarah. Subhanakallahumma وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كتاب الله